Okay, Assalamualaikum Bang. Ya, salam. Tanya sikit Bang, kita kat Slim ni kan. Kita tengok ramai orang datang ni. Tanya, apa yang patut diorang sediakan kepada diri diorang untuk masuk ke alam pekerjaan? Yang pertama, kita kena tahu apa kerja yang kita nak buat. Abang mana yang kita nak pergi. Kita kena tahu di mana arah kita nak pergi. Ke mana, apa yang kita nak buat. Sekarang ni banyak diorang risau yang mana orang dah 20 lebih tapi tak bekerja lagi. So, ada tak sikit nak settle? Bagi saya 20 lebih kan tak bekerja lagi satu masalah tu sebenarnya. Satu masalah. Awal kita kena kerja. First job tu paling penting. Sebab apa? Pengalaman kerja. Sekarang ni kalau kau ada di master sekalipun, sedangkan kau tidak ada pengalaman, ada betul juga. Pengalaman tu sebenarnya tak dapat dijual di mana-mana. Tapi sekiranya anda bekerja, anda ada pengalaman, anda ada degree, anda ada qualification yang baik, anda akan menjadi seorang pekerja yang contoh dan yang terbaik. Alright, thank you. Thank you. Bagaimana? Oh, aku cinta hatiku. Bagi tips sikit cerita DJ Radio Berjaya. Okey, sebenarnya saya ni tak adalah hebat mana dalam radio. Dalam hidup ni sebenarnya kalau nak berjaya, buat ikhlas apa yang awak suka. Sebab sebenarnya kalau kita nak fikir cakap orang kan, contoh kita kata kita nak jadi pelawak lah. Apa yang jadi pelawak tak ni? Kita nak jadi ustaz lah. Apa jadi ustaz? Kalau, mesti ada punya. Dalam dunia ni, orang punya cakap awak jangan ikut. Awak ikut cakap orang sampai bila awak tak berjaya. Kemana ni nak start? Ada orang nak jadi DJ. Apa yang patut dia buat ustaz? Okey, kalau macam ajak mula dengan baca-baca benda yang ada kat tepi jalan, contoh signboard. Baca dengan anda laju dan cuba jadikan dia satu ayat. Tepat. Okey, inilah. Kau boleh baca ucapan siapa luar buka bersama dengan Asyuf Ajak Nafizi di siapa luar. Benda ni Practice benda tu je. Aku kerja macam tu je. InsyaAllah kau boleh jadi DJ. Tak apa-apa, berjaya lah. Thank you bang. All the best. Alright, tok. Dan jalanku setahunnya percaya hingga ke akhirnya. Tak tercapai. Okay, Pak Nil. Hai. Nak tanya, boleh tak bagi tips untuk berjaya sikit? Tips untuk berjaya? Tiga tips. Tiga? Subhanallah. Okay, setinggi mana awak pergi pun, tempat jangan lupa. Tempat permulaan jangan lupa. Itu adalah orang berjaya. Lagi satu ialah kita kena banyak berdoa. Untungnya kita, terutama orang Islam, kelebihan kita daripada orang yang lain ialah kita boleh berdoa dan kita boleh cakap dengan Tuhan. Dan yang ketiganya, partner rasa adalah kalau kita doa sahaja tanpa usaha tak boleh. Betul. Okay, partner, thank you. Lelaki memang semua spesies stereotype. Acah-acah dia maharaja. Engkau saja segala-galalah engkau yang. Terima kasih banyak. Okay, tip saya untuk menulis diri kena angan-angan, kena buat banyak kali movie, cari inspirasi, tengok movie, baca novel atau apa-apa yang boleh bagi kita inspirasi. Sebab kita tak tahu apa yang akan berlaku dalam life kita dan orang lain, so kita tu semua boleh ambil jadi satu inspirasi. So, keep on doing. Thank you, Rob. Dan bila kau hadir bagai satu misteri. And here, the man, the one and only. So support this guy. You guys have cool content, and obviously, Free says whatever it is. Thanks, man. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua kepada semua yang masuk. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa ya di sesi What Telah Happen. Okay, terima kasih banyak-banyak. Okay, sebenarnya nervous juga ni. Especially first time
saya, aku, nombor satu nak pakai ni kan. Live, okay. Tak pernah-pernah buat macam ni. Tiba nak buat macam ni. Okay, so first of all, thank you so much for joining. Okay, thank you. Alright, so mungkin ada yang tak mengenali saya. Okay, sebab saya share ada few dalam page syarikat Sista Sistin, ada yang dalam grup kawan-kawan. So mungkin ramai yang ada yang tak pernah kenal lagi lah. So nama saya Fauzan. Okay, so macam saya tadi, saya bersama dengan Sista Sistin sebagai creative director. Okay, so saya juga bekerja sebagai video editor. I'm freelance video editor dan saya juga ada buat music. So mungkin ada kawan-kawan music yang join. So hi, okay. So apa khabar semua? Adakah saya sentiasa? Okay, selamat tahun baru juga kepada semua. Okay, semoga tahun ni lebih baik daripada tahun hadapan. Alright, okay. So, tak tahu nak start macam mana. Okay, mungkin boleh start apa tu, what telah happen. So, mungkin ada yang masuk awal tadi. So, saya ada tayangkan few video what telah happen dalam 2 tahun lepas rasanya yang saya buat. Okay, so sebelum tu what telah happen, plannya saya nak buat interview artis-artis dan tanya mungkin isu-isu semasa ataupun mungkin apa yang diorang tengah buat. Okay, so tapi saya fikir sebab saya sebenarnya sukakan ilmu, saya suka kongsikan ilmu saya suka juga terima dan dengar cerita orang apa pengalaman dan juga ilmu yang diorang ada. So saya suka tu, sebab tu saya nak buatkan what telah happen pada tahun 2021 ni sebagai platform untuk saya bercerita dan juga dengar cerita orang-orang lain. Okay, so mungkin ada yang pernah dengar daripada program Sista Sistin. Saya juga pernah buat satu program yang dipanggil Speak, iaitu sharing personal experience and knowledge. Okay, so tapi what telah happen ni program yang lebih santai lah. Okay, so saya pun plan nak invite mungkin bukan sekadar pakar-pakar tapi mungkin sahabat-sahabat saya yang buat bidang masing-masing dan nak ceritakan lah macam mana pengalaman diorang. Okay, sebab saya tak tahu, saya bekerja sebagai video editor. So mungkin macam mana pengalaman diorang yang bekerja sebagai lecturer ataupun mungkin bekerja sebagai tukang masak ke. So kita nak bersembang-sembang lah dan harap kita semua dapat manfaat daripada semua ni. Okay, so topik hari ni dengar macam berat sebenarnya. Saya pun tak tahu kenapa topik pertama episode pertama ni saya pilih topik berat-berat macam ni kan. Sebenarnya tak adalah berat. Sebenarnya saya memang berminat dalam bidang education. Okay, walaupun saya tak ada terlibat secara langsung tapi education ni satu benda yang menarik lah bagi saya. Okay, sebab tu macam saya kata tadi, saya memang sukakan ilmu. Saya sukakan cerita-cerita ataupun pengalaman orang. Dan education adalah salah satunya lah. Okay, sebab tu saya rasa selama 5 tahun saya bekerja dalam Sista Sistin, okay, kami memang fokus dalam education dan nampak dari tahun ke tahun masalah, ada pelbagai masalah lah dalam sistem education kita hari ini. Okay, sebab tu saya pilih episode pertama ni. Okay, topik dia adalah topik yang anda baca lah. Okay, iaitu adakah masih relevan sistem pendidikan kita. Okay, tambah-tambah dengan zaman kita sekarang iaitu di zaman COVID-19 ni. Okay, kita ada pandemik ni. So adakah sistem pendidikan kita tu masih patut dikekalkan ataupun patut kita ubah ataupun macam mana? Dan saya nak dengar pendapat anda semua jugalah. So kalau you guys ada kat sini mungkin nanti mungkin boleh tanyakan soalan. Okay, kita akan berkongsi lah. Alright, so secara tanpa buang masa, saya nak apa ni, menjemput lah okay, dua tetamu saya hari ni. Okay, so yang pertama mungkin ada di kalangan anda yang kenal. Beliau dah terlibat dalam dunia pendidikan selama 18 tahun. Okay, so kalau orang tanya dia ni siapa kat saya, selalunya kalau aku malas nak cerita, aku cakap ada ni bos aku. Okay, tapi sebenarnya dia adalah my business partner, okay, my mentor dan juga saya boleh cakap kawan saya lah. Okay, yang banyak tolong kita dah share susah senang sama-sama. Okay, dia adalah Puan Fauzan Sirat dan juga satu lagi Encik Hazim eh. Okay, so kawan saya dari sekolah, tapi sebenarnya rapat bukan dari sekolah pun, rapat lepas sekolah. Okay, dia pernah mengajar okay, di sebuah universiti dan juga di pusat tuition. Okay, so saya rasa dia pun sesuai lah, sebab kita pun tak naklah lihat pendapat daripada orang yang pakar je, kita nak juga pendapat daripada orang luar. So dan saya rasa dia pun ada sedikit pengalaman dalam mengajar dan juga dalam pendidikan, so sesuai lah untuk dia berkongsi pendapat beliau di topik pertama ni. Okay, kita menjemput Puan Fauzia dan juga Encik Hazim. Hai, assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
So apa khabar eh? Baik-baik saja eh? Baik-baik saja, alhamdulillah. Baik-baik saja. Encik Azim rambut dahsyat eh? Tu lah sebab sekarang dah tak mengajar, so itu je peluang kita nak simpan rambut panjang lah. Sebelum ni kena kemas lah, sebelum ni kena kemas, kena jaga penampilan. Okay, alhamdulillah. Okay, so rasanya so, saya pun ni first time ni, so tak tahu nak start macam ni bila panggil macam ni. Okay, tapi tak ada nak tanya-tanya terus. Okay, so rasanya kita mungkin boleh mula dengan kita tengok sekarang memang zaman COVID-19 ni. Okay, so Puan Fauzia, Cik Azim, Azim, kita dah start mula mengajar secara online. Okay, so nak kata adakah benda-benda macam ni sesuai ke tak dengan sistem pendidikan kita? Adakah online ni boleh ke daripada sekolah tu terus convert masuk online? Wow, memang so, berat lah Jan. Aku nak buat santai. Tak tahu dah berat sangat. Kita boleh ringankan jawapan tu. Boleh ringankan. Tapi bila sampai kat saya, dia kena berat lah. So Azim nak jawab dulu. Saya rasa Cikgu Fauzia jawab dulu kot Cikgu, sebab macam mana pun kalau korang nak tahu, Cikgu Fauzia pun mentor saya juga, so kita dengar cakap yang betul-betul mentor tu. Okay, baik, tentang perubahan daripada bersemuka kepada dalam talian ni, so adakah dia sesuatu benda yang wajar ataupun tidak wajar? Okay, saya melihat dia sebagai satu pendekatan yang sangat relevan dalam situasi hari ini. Sebenarnya kalau kita cakap pasal online ni kan, I think Fauzan pun juga bersetuju. Sebenarnya saya dan Sesta bersama dengan Fauzan, kita telah mengambil langkah nak masuk ke dunia dalam talian ni dah tahun lepas ya, dua tahun lepas ya, Fauzan, bila kita nak start buat MOOC, M-O-O-C, Massive Open Online Learning, sebab kita dah nampak dah future. Tapi walau bagaimanapun disebabkan kurang komitmen ataupun ramai yang tak nampak tentang keperluannya untuk bermain dalam talian ni, jadi kita tidak mendapat komitmen yang wajarlah daripada pihak guru-guru kita. Tapi kalau kita bertindak lebih awal, Fauzan, betul tak? Rasanya kita betul. kita dah betul-betul ready dengan konten. Jadi bila jadi je pandemic, settle. Okay? Tapi again, bila bercakap pasal perubahan, dia merupakan satu benda yang sukar. Ya, sangat sukar. Apatah lagi kalau kita sudah berakar umbi dengan mentaliti yang sudah lama tertanam, payah untuk ditukar. But this is the time actually. Okay, ini adalah masanya untuk kita berubah dan perlahan-lahan untuk menerima belajar dalam talian. Dan saya sangat percaya dalam talian ini satu masa, sedikit masa lagi, ia akan menjadi memang budaya belajar di Malaysia. Oh, wow. See? Terus serius kan? Okay. Kita cuba tone it down a little bit lah. Okay, Jan. Right, guys. Yes. So I usually do this in English, but sebelum ni, when I was working with Fauzan at MindApps, I usually conduct these online sessions. So kita akan cuba mix mode kan dia lah, a bit of English and a bit of Malaysia, yeah, right? Betul. Of course. Saya percaya yang semua pelajar, semua orang Malaysia dah boleh patutnya berbahasa Inggeris sebab dah belajar daripada kecil kan, alright? So, speaking about online learning lah kan, online learning, betul. What happened last year memang kita tak jangka, but then we should have expected it seperti mana yang Cikgu Fauzia cakap, betul. Kita patutnya dah expect lama sebab itulah kita dah ada apa a lot of online learning platforms yang ada dekat luar sana. Cumanya bila macam Puan Zia cakap, when we are talking about change, perubahan daripada satu benda yang kita dah biasa sangat daripada zaman nenek kita pun benda yang sama. So kita nak ubah benda tu bukan yang senang. So when it happens, assess from my point of view lah, tiga orang memang kena bertindak lah bila when we are talking about education. Tiga orang ni memang kena bekerjasama bertindak, which is the government, parents and also teachers. Semua tu kena bergabung untuk sebab student diorang fresh, diorang macam span, diorang boleh belajar apa-apa benda yang baru. Cumanya it comes a problem when orang-orang tua macam kita ni yang nak adapt tu. Betul tak? Tapi kita boleh. Kita boleh. Tapi kita orang pasal muda ni. Okeylah. Yeah, I'm muda. Thank you Fauzan.
Okay, alright. Tapi yelah, kita ni okay, but we must realize, we must acknowledge yang ada orang tak tech savvy macam kita, betul tak? Betul. Orang-orang macam ni yang kita takut tak ikut naik boat sekali dengan kita masa kita nak pindah ke online learning tu. Takut orang tu tercicir lagi jauh. Itu je lah. Okay, thank you Azim. Tapi aku rasa Azim, kau buat topik ni makin berat lah sebenarnya. Okay, sorry. Tapi I think kita boleh bersetuju lah. Bukan nak kata orang-orang lama ni salah, okay. Tapi diorang dah nampak, diorang pun dah lalui zaman diorang dan diorang boleh kata berjaya lah dengan sistem diorang tu. Disebabkan itulah yang diorang masih mungkin keras hati nak kekalkan sistem diorang. Okay, which is tak boleh salahkan jugalah sebab macam Puan Fazal cakap lah, bila nak buat perubahan ni bukan mudah and perubahan selalu orang takut. Okay, sebab kita tak tahu hasil dia apa. Alright, okay, kita tak payah cakap pasal online learning dululah. Okay, so Puan Fauzia mengajar, Azim pun mengajar. Okay, so even sebelum online learning lah apabila kalian mengajar, apa sebenarnya masalah besar yang student ada? Okay, tak kisahlah dalam pembelajaran ke, mungkin apa yang menjawabkan diorang sukar lah untuk belajar sebenarnya. Okay, mungkin Puan Fauzia boleh mulakan. Okay, sila. Pengalaman saya lah, okay, bila masuk dalam dunia pendidikan, saya masuk sebagai orang yang bukan dalam latar belakang dunia pendidikan. Saya daripada degree chemistry, bekerja dalam dunia corporate. Jadi bila masuk dalam dunia pendidikan, kita merasakan pelajar-pelajar mesti macam-macam saya lah masa dulu saya sekolah. Jadi kalau cikgu mengajar, dia kena faham lah. Okay, tapi apa yang berlaku bila saya mengajar kat depan sana, ramai pula yang tak faham. Jadi saya sebagai seorang cikgu, saya jam. Kenapa diorang ni? Dulu aku belajar senang aja boleh faham. Kenapa yang diorang ni susah sangat nak faham? Ada yang sangat cepat nak faham. Okay, jadi bila sampai situasi macam tu, saya tak bolehlah salahkan diorang. Kenapa diorang ni? Ada masalah ke diorang ni kan? Jadi itu menjentik sesuatu pada diri saya. I need to learn more. That must be something about science behind the brain. Mesti ada kaitan dengan banyak benda. Jadi saya mula belajar. Bila saya mula belajar, saya kenal apa itu multiple intelligence. Okay, jadi saya faham bahawa setiap anak-anak ini dilahirkan berbeza-beza kepintarannya. Jadi tidak semua orang layak untuk cemerlang di sekolah. Yang hanya boleh cemerlang di sekolah adalah mereka yang dianugerahkan kecerdasan word and also logic. Yang lain-lain tu tak akan diangkat di sekolah ataupun di tempat-tempat pembelajaran yang mengangkat akademik. Jadi kita boleh faham tentang itu. Itu juga menyebabkan saya ambil satu sijil pembelajaran pendidikan khas. Saya nak faham siapa budak-budak disleksia, siapa budak-budak autism, siapa budak-budak ADHD supaya saya nampak kepelbagaian dalam populasi anak-anak. So itu sebenarnya yang kena difahami, dimengerti oleh semua mereka yang terlibat dalam dunia pendidikan, bahawa anak itu berbeza antara satu sama lain dan cara mengajar juga tidak boleh serupa. Dan itu sebenarnya kekangan yang paling sukar untuk kita pecahkan dalam dunia persekolahan, sebab cikgu akan masuk dengan satu design of teaching method. Jadi payah, ya. Jadi sangat payah. You bayangkan dalam satu kelas ada 40 orang, you menggunakan pendekatan yang satu untuk 40 orang yang berbeza-beza kecerdasan dia. Jadi sangat tidak adil untuk kita menggunakan kaedah hari ini untuk mengiktiraf kecerdasan anak-anak. Betul. Ada students yang get left behind, betul tak? Betul. So ada pelajar. So bukan kita, selalunya bila kita tengok ada budak yang tak boleh ni, kita akan labelkan diorang malas lah. Okay? Tak nak buat homework lah. Cikgu dah ajar dan kita akan selalu dengan skrip ni. Kan cikgu dah ajar banyak kali. Dah berpuluh-puluh kali cikgu mengajar. Kenapa dah tak faham? Okay? Dan bila ada pelajar yang duduk dekat belakang, okay, tengah main main jongkan-jongkit kerusi ke, tengah tekan-tekan pen ke, ketuk-ketuk. Cikgu jadi cikgu jadi irritating, okay, tanpa faham bahawa keperluan untuk tekan apa pen itu adalah satu cara untuk dia jadi lebih faham, lebih fokus. Betul.
Tetapi tak semua cikgu nak faham benda tu. Dan kalau ditanya dengan saya, kalau kita perlukan ramuan untuk menjayakan sistem pendidikan, kita perlukan sistem pendidikan yang meraihkan keseluruhan kecerdasan anak-anak. Dia sebenarnya kalau boleh saya macam ni lah, bila bercakap pasal pendidikan ni, dia punya banyak perkara kita kena ambil kira, okay. So I think semua orang sebenarnya kena faham bahawa education ni bukan tugas cikgu je. Education ni bukan tugas parent je, education ni bukan tugas student je. Sebenarnya ramai yang perlu melibatkan diri. Okay, kita punya pihak kerajaan, even masyarakat sendiri pun kena peka dan ambil tahulah pasal pendidikan kita. Okay, I think sebab sebelum ni saya pernah berbincang dengan Cik Azim. Kak Azim, okay. Uncle Azim. Bila buat online live ni, dia macam entah kenapa jadi formal, aku tak tahu. So bila pernah bercakap dengan Azim dulu, pasal isu yang viral tu, yang cikgu mengajar online, okay. Kemudian cikgu tu bersuruh pelajar dia untuk bercakap. Okay, untuk bercakap, dan student tu reply dengan cikgu ni dulu masa sekolah suruh kita orang diam. Okay, tapi bila sekarang suruh kita orang bercakap. Okay, disclaimer macam saya cakap ni, benda ni semua orang kena ambil tahulah. So pada pendapat saya, benda ni adalah berkaitan dengan guru. Okay, guru perlu tahu cara untuk mengawal pelajar dia. Okay, dan saya pun itu macam saya ada bersama dengan Azim. So Azim dia lebih tekankan kepada pendidikan di rumah. So mungkin Azim boleh elaborate sikit pasal poin tu. Poin pendidikan di rumah, wow. Ya, yeah, betul. Macam, kita perlukan masa yang memang panjang. Yelah, sebab okay. tak ada. Okay, alright. So I try to make it as simple as possible lah. Sebab for me, nak tambah sikit daripada apa yang nak tambah sikit rumusan daripada korang tadi, because sebab kita kena sedar yang student sekarang ni diorang dah lebih maju daripada kita. Rasanya sebab dulu kita nak bercakap pasal benda yang berada di luar negara kita pun lah, benda yang susah. Kita tak tahu apa yang jadi kat US, tapi budak sekarang diorang, for me, diorang very very knowledgeable kalau diorang nak cari that knowledge tu. Kalau macam saya cakap dengan Is, ada student form 2, dia kalau cakap pasal online game punya streamer, dia tahu semua, faham tak? So bagi saya, student ni diorang they just need a platform to express themselves lah sebenarnya. Kita pendidikan dekat Malaysia ni, kita tak galakkan students untuk bangun and say what they want to say. Betul lah, selama ni kalau kat sekolah pun budak-budak akan tak diberikan peluang untuk bercakap sebab ada 40 orang. So kalau cikgu nak bagi ke 40 cakap tu, susah lah kan, betul lah. So the dynamics of the education system kita pun dah memang kena take one step ahead, yang di mana macam bukan saja kita mengharapkan cikgu di sekolah dalam masa jangka masa 7:30 pagi sampai pukul 3 petang tu, diorang yang kena didik anak aku jadi orang yang betul, diorang yang kena didik anak aku jadi pandai. So for me as a parent, baru dapat anak kedua hari tu, alhamdulillah. For me, parents are the first teachers lah kan, betul lah. Parents yang tunjuk dekat anak-anak macam mana nak behave, macam mana nak react when something happens. So for me, kalau the students they are like macam betul-betul educated at home, and then they go to school with that educated selves just for the sake of learning, then patutnya macam okay lah kot. But then there is a gap between the students and the teachers yang dua-dua macam mana, it's like a duck and a chicken talking. Macam the students, they have like so many things to say, diorang ada nak cakap banyak benda, tapi they don't have the platform to express. Macam aku cakap dengan cikgu pasal benda ni, boleh ke? Kita still ada that macam that gap lah between that cikgu, students, and then that parents also. Sebab parents are they demand so much, but then they don't help in the education tu sebenarnya lah, at home first. Because if you want to compare to negara yang macam Scandinavian countries yang
are always getting praises here and there sebab diorang punya sistem pembelajaran is so good, betul tak? But then when we want to imitate it in our country, kita kena tengok ah juga the society kita ni macam society Scandinavian tak? Kita akan tegur tak anak-anak orang lain kalau kita nampak anak-anak orang lain macam tengah buat perkara macam apa, tengah smoke ke apa ke, kita jenis yang society yang macam ah bukan aku, aku tak kenal. So we need to change that mentality from the baseline first lah, barulah kita can move on to that next level, next level tu. Boleh saya mencelah Fauzan? Boleh, sila. Okay, menyambung daripada kupasan Azim tadi tentang keperluan untuk mendidik di rumah. Okay, so bila berlakunya pandemik, sekarang ni kita lihat betapa pentingnya ibu bapa bertindak sebagai guru nombor satu di rumah. Sebab itu, itu yang pertama. Yang kedua, betapa retaknya hubungan di antara sekolah dan ibu bapa yang sekarang yang wujud. Ya? Sebab itu kita nampak ibu bapa akan salahkan sekolah, sekolah akan rasa kecil hati dengan pihak ibu bapa. Kita akan melihat itu. Sebab itu saya selalu sebut banyak kali, pandemik ini membogilkan, menelanjangkan banyak aspek dalam dunia pendidikan kita. Okay? So tetapi dalam bidang hubungan ni, hubungan. So macam Azim kata, bila katakan ibu bapa berjaya mold anak secantik rupa di rumah, tetapi bila dibawa ke sekolah, pihak sekolah tidak meneliti, kita panggil dalam bahasa pendidikan ni prior knowledge, knowledge yang dibawa. Okay, contoh kalau saya tanya dengan Azim satu benda pasal A, okay, jawapan Azim tentang A tak sama dengan jawapan Fauzan pasal A, sebab Azim didik oleh cara lain. Cara lain. Tapi dan saya sebagai seorang guru tidak boleh kata, eh jawapan Zim kau, jawapan kau salah Zim. Okay, aku suka jawapan Fauzan je. Okay. Sebab kita kena meraihkan perbezaan latar belakang itu. Barulah wujudnya connection di antara pihak sekolah, guru dan juga ibu bapa, sebab menghargai dan meraihkan kepelbagaian dan juga perbezaan latar belakang pendidikan di rumah. So itu pentingnya. Jadi berlakunya kebocoran hubungan di antara ibu bapa dan guru adalah disebabkan tidak ada pengertian satu dimensi, okay, ataupun mengenal latar belakang anak-anak. So itu yang kita boleh, maksudnya ini adalah peluang, ya, bukan satu benda, satu masalah, tapi satu peluang untuk diperbaiki supaya pendidikan kita jadi tambah cantik dari masa ke masa. Mungkin next topic boleh kita buat topik parenting pula kot. Okay, so I think macam you guys bercakap ni memang dah terang dan nyata lah bahawa parent pun kena ada skill-skill untuk mengajar. Okay, kena, yang bagi saya yang skill bukan sama macam cikgu mengajar di sekolah lah. Parent mungkin boleh gunakan pendekatan yang lain. Okay, sebab hubungan parent dengan anak-anak dan juga anak-anak dengan guru adalah berbeza lah. Okay, I think sebenarnya parent banyak cara diorang boleh gunakan untuk mengajar sebenarnya. Okay, diorang ada akses kat rumah yang boleh ada akses macam-macam, ada akses internet. Okay, tapi itu tak apa, itu kita simpan untuk topik nanti. Okay. Tapi Kazan, kalau sebab masih lagi peran ibu bapa tu sangat penting untuk menentukan hala tuju pendidikan sesebuah negara. Jadi dia masih berkisar dalam benda yang sama. Saya selalu I feel bad, okay, dengan sistem yang ada sekarang ni sebab kegagalan kita untuk menyentuh aspek yang paling penting sebenarnya dalam pembelajaran, iaitu emosi. Dan pembentukan emosi yang baik patut berlaku pada usia macam anak-anak Azim ni lah, 0-6 tahun. Pembentukan emosi. Dan saya bimbang apabila ramai ibu bapa, saya harap ada ibu bapa muda yang mendengar ni, saya rasa bimbang bila mereka bimbang kalau anak-anak mereka tak boleh membaca, tak boleh menulis, tak boleh mengira sebelum usia 6 tahun. Dah risau dah Azim. Sebab itu ada anak umur 4 tahun dah pergi hantar tuition sebab nak pastikan dia orang pandai baca, dia orang pandai mengira. Okay, ibu bapa muda atau ibu bapa yang dulu-dulu terlupa tetap pentingnya untuk merangsang deria. Itu yang tak ada. Sibuk nak merangsang bijak angka, bijak baca, bijak tulis, tapi tidak ada bijak deria.
Itu yang susah bila tak ada bijak deria ni. Dan ini tertonjol sekarang. Bila kita tengok ramai orang tak boleh nak handle emosi sebab deria mereka tidak dirangsang masa usia 0 hingga 6 tahun. So sangat penting ya, ibu bapa muda macam Azim 0 hingga 6 tahun. So you memang kena jaga anak-anak untuk tumbuhkan emosi. Cantikkan emosi. So kalau mati nangis, jangan suara cakap dah diam. Jangan nangis. Jangan cakap macam tu. Saya tak. Saya akan what's wrong man? Macam tu lah. So you want to share with me, okay, what happened to you kan? Jangan nangis. Ni budak lelaki sikit-sikit nangis. Kebetulan ini akan mencorakkan bagaimana mereka survive dalam dunia pendidikan. Saya susah nak relate. Biasalah belum kahwin kan. So orang bercabang dua macam aku tak tepi macam apa ni kan. Tak ada. Okay. Tak, so bila sebab, kita bercakap. Gurau pula. Okay. Alright. Bila kita bercakap pasal skill-skill lah. Bila kita nak convert kepada pembelajaran atas talian ni. Okay, apa skill-skill baru ataupun mungkin skill-skill yang lain yang cikgu mungkin tak ada lagi yang patut mereka belajar ataupun gunakan dalam pembelajaran atau pengajaran diorang di online learning ni. I think Azim dengan Pemboza mungkin biasalah, okay. Kita pun ada belajar, okay, kita ada pergi kursus yang belajar tentang skill-skill baru ni. Okay. Tapi mungkin ada tak tambahan skill lain yang boleh diorang belajar ataupun terapkan dalam pembelajaran diorang, pengajaran diorang? Pengajaran lah. So as a teacher lah kan, kalau as a teacher yeah, that is actually teaching a class online, what the difference that I'm seeing about students is diorang akan buka kamera gentle kalau korang cikgu yang best. Kalau korang cikgu yang best, diorang akan buka kamera. It is no question pun. Maksud macam saya dalam kelas, sembang pasal diri sendiri pula kan. Sebab because we only have our own experience to tell about kan. So masa awal-awal tu memanglah all of the students they off their cameras, they off their mics, tapi bila when you interact with them, when you talk to them as if you are next to them juga, diorang akan mula-mula first diorang buka mic dulu, okay, and then diorang buka mic, at least kita tak bercakap dengan dinding lah, kita boleh selami diorang, tanya diorang buat apa weekend, diorang buat apa hari ni, sebab diorang kat rumah je kan, diorang mesti tak ada benda yang diorang buat. So we ask them what they are doing, apa yang korang tengah baca on the internet, apa yang korang tengok kat TV. So apa yang saya perasan after 2-3 months, diorang semua macam buka je lah kamera, layan je lah Cikgu Azim ni, apa yang dia nak suruh kita buat, dia nak suruh kita nyanyi ke apa. Because that is the beauty of teaching online lah. Sebab kita tahu kita ni as a teacher, bila depan-depan kita boleh buatkan budak tu fokus dekat kita sebab physically diorang dekat dengan kita. But then if online, kalau selain daripada korang kena master the internet tools lah, macam apa-apa lah, Zoom ke Google Meet, and then you become tech savvy yourself, you prep yourself with all of these technology online learning platforms, macam alah kalau korang banyak je kan, we have like Sophia, kita ada Mind Apps kan Jan kan, so and then we have like a lot of other platforms yang sokong cikgu-cikgu ni yang nak belajar ajar online. So belajar aja kan, kalau kita ni mengajar boleh, kita pasti boleh belajar. So that is the important things yang cikgu kena equip themselves lah, being a tech freak, and the other one is being a good teacher lah, being a fun teacher. Sebab kita kena sedar budak-budak sekarang, kita tak boleh suruh macam okay kau jawab ni, jawab diam jawab. Susah lah sebab budak sekarang diorang ada banyak sangat benda nak sembang. Faham tak? Macam kita mungkin, saya memang banyak benda nak sembang and saya sembang je, tapi saya sedar ada kawan-kawan saya diorang tak suka bersembang sebab diorang selalu kena marah ke apa. Tapi saya ni memang jenis yang bising daripada kecil. So itu yang nak suruh budak-budak sekarang lah, macam bising je. Just talk apa benda aku nak cakap daripada diorang simpan. So be a fun teacher lah. Saya bersetuju dengan pandangan
Azin. Okay. Satu, saya sebenarnya suka bila saya bersembang dengan orang yang kurang pengalaman macam korang ni. Tapi bijak. Tapi bijak. Okay. Cuma tambah bijak. Tambah bijak. So, sebab bila kita menjadi guru, peranan utama adalah kita kena teach by heart, betul tak? Okay, heart first then only head. Okay, heart first then only head. Jadi kita kena tangkap hati dulu. Tangkap hati dulu. Satu jam, katakan you cuma boleh ajar ajar cuma 30% daripada content. It is good enough. It is good enough. Daripada you all out untuk 100% tapi diorang semua ke laut. Sebab itu mula-mula sekali adalah kita kena tangkap hati diorang. Okay, jangan pedulikan tak habis syllabus ke apa. Itu isu dia sebenarnya, Azim. Okay, kegagalan sistem kita antaranya adalah kita punya KPI adalah syllabus. Kena kerja habiskan syllabus. Jadi bila ada kerja habiskan syllabus, tak ada siapa peduli apa yang berlaku dekat anak-anak kat sana. So yang online kan dekat screen tu dah makan ke. So what happened to you? Okay, apa sembang sembang apa dengan apa aktiviti kat rumah ke apa, tak ada masa nak buat tu semua. Kita punya KPI, oh kena kejar syllabus. Okay, so kalau dah habis syllabus macam mana? Nanti cikgu dipersoalkan oleh pihak pentadbiran, pihak pentadbiran disoal oleh JPN dan sebagainya. So ini semua jadi kekangan. Okay, sedangkan persoalan pokok untuk menjadi seorang guru adalah untuk pegang hati anak-anak. Sebab bila hati anak-anak terbuka, barulah minda terbuka untuk menerima informasi-informasi yang lain. So dalam satu teori Community of Inquiry, COI, Community of Inquiry, the first thing adalah the teacher's present. The first thing, okay, teacher's presence. So you must have that teacher's presence first, then only you go for cognitive lah, benda-benda yang lain. Presence first. Dan untuk menambah yang Azim cakap tu tentang apa ni, budak-budak on camera ke tak on camera. Saya mula-mula saya macam ada isu jugalah bila budak-budak tak on camera kan. Rasa macam macam bodoh pula cakap seseorang kan. Tak ada siapa, tak ada gambar orang lain. Macam kat dia cakap dengan screen kan. Tapi lama-lama saya faham bahawa saya pergi masuk rumah mereka. Okay, saya kena, saya pergi masuk rumah dia orang. Okay, they are open my screen in their house. So saya kena respect apa yang mereka nak tunjukkan dan apa mereka tak nak tunjukkan. Saya tak tahu apa yang berlaku di belakang sana. So mungkin persekitaran tak sesuai untuk mereka tunjulkan diri mereka dan memaparkan apa saja di rumah mereka. Jadi saya kena hormat benda tu. Ada satu case, my student, dia kena belajar dekat store. Sebab tempat lain semua tak sesuai, missing. So dia kena simpan diri dia dalam store. So dia online dalam store untuk masuk kelas saya. Dan dia cakap, cikgu saya tak boleh online, tak boleh buka kamera cikgu. Nanti cikgu nampak gigi saya je sebab kat sini memang gelap. Okay, saya dekat dalam store. Jadi kita kena respect. Mereka hadir, berkomunikasi dengan kata orang dengan aktif dekat ruang chat, that is good enough for me. Okay, tapi kalau mereka buka kamera, itu a bonus to us. Jadi kita jangan sebagai seorang guru dalam talian, kita tak boleh kata, I'm so sad, my student tak on camera, diorang tak ada adab, tak on camera, apa ni diorang ni, semua. Kita tak boleh blame that, okay? That always ask ourselves, kenapa kalau betul lah mereka tak nak buka kamera sebab kita membosankan, jangan sabarlah, reflect yourself. Betul. Okay, betul. Tapi kalau tak on camera, lepas tu dekat chat pun sunyi sepi. So you have to reflect yourself. Aku ni cikgu yang macam mana ni sampai dia orang semua tak respon. Palau aku ni. So this is your time to reflect. I think some of us teachers lupa nak buat satu benda, reflect yourself as teachers. Okay, we might have forgot to do that. So this is the time for you to do that. Okay, so ini masanya untuk kita melihat sejauh mana kita hebat sebagai seorang guru. Can I just like add yes, something? Yes, betul, boleh. Sila. Because betul apa yang Cik Fawaz cakap tu. Because once you have pegang diorang punya hati tu, they will respect you even more lah. Sebab when I was teaching in IIC back in 2017, I rasa lah, 2017 or 16 lah, I'm not sure. Tapi the students that I had, they were from a swasta punya university lah. But then when I met them,
diorang macam they are full of talent, you know. They are, diorang macam even though they didn't get good results in the SPM ke apa, but then when you talk to them, each and every one of them had a speciality yang macam, weh, engkau power macam ni eh. Ada yang boleh buat 3D printing, which is yang coding tu semua, which is kalau kau dah tahu buat benda ni, kau nak belajar lagi buat apa yang kau pergi buat business. So bukanlah nak cakap yang macam for me, apa yang diorang belajar dekat sekolah probably tak masuk lah kot dengan apa yang diorang, apa yang diorang minat. Tapi bila diorang masuk dekat universiti, alhamdulillah the university system in Malaysia is a bit more varied, so they can choose the courses yang diorang minat. Betul lah. So macam impressive lah bila when you get to know them, and sampai sekarang pun diorang macam still macam tegur dekat Instagram, dekat Facebook ke apa. So macam sebagai cikgu, the most important thing is to become friends lah kot. Because one thing, you are not their parents, you should be their friend lah kot at first. Betul-betul. Sebab sejujurnya dalam kelas saya, memang semua orang tak buka kamera. Memang boleh kata masuk kelas ni semua orang langsung tak buka kamera. Tapi mic bising nak mampus. Okay, kalau aku tak suruh diam, aku tak paksa mute, memang bercakap lah. Kat chat pun laju cakap kan. Kadang-kadang diorang nak send private, nak berkongsi. Nak member dia. Tersend kat everyone. Dah ke kantor, diorang go to siapa. Okay, so I think I masih pegang satu, which is Prof. Zal pernah cakap dengan I dulu. Tugas hakiki cikgu bukanlah mengajar sebenarnya. Tugas utama, yang paling pertama sekali bukan mengajar, tetapi menyediakan ruang dan tempat untuk mereka belajar. Itu first dulu. Okay, that's why kalau cerita saya online, I just guna dua benda je. Zoom dengan Kahoot je. For now lah, I still belajar pasal tools-tools lain lah. But for now, I rasa dua ni pun dah cukup sebab kadang-kadang kalau kita guna banyak sangat benda pun serabut kan. So I tak adjust lagi, so tengah adjust. Tapi apa yang I gunakan adalah macam you kata lah, kita rapatkan dengan pelajar-pelajar. Okay, so bila yang mana diorang tak sabar-sabar nak masuk kelas sebab I don't know apa yang diorang buat. So mungkin kita jadikan tempat tuition tu adalah tempat diorang lepak-lepak. So diorang seronok lah, macam mana kita seronok nak pergi lepak kat tempat lain. Okay, so kadang-kadang tanya cikgu ada ke kelas ke tak. So benda tu yang buat kita pun semangat nak mengajar. Semangat, betul. Kan? Alright, so I ada, apa-apa nak sambung apa-apa? Tak ada. Pegang hati. Okay, betul, pegang hati. Okay, so next question ni, okay, mungkin Azim akan seronok sikit. Okay, sebab Azim ni dia mengajar dan juga belajar English. Okay, so I nak tahu lah, okay, kita sekarang boleh kata masa I belajar dulu, memang katanya belajar dua bahasa, tapi kita lebih fokuskan kepada English. Okay, so I rasa bila I belajar dalam syllabus dalam bahasa Inggeris, bila masuk universiti senang. Sebab bila masuk universiti semuanya English lah. I don't know about another university, so tempat yang I belajar dalam English. So it's convenient lah sebab I memang dah belajar English. Tapi sekarang memang katanya dua bahasa, tapi fokus lebih kepada bahasa Melayu. Okay, so obviously bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan kita, bahasa utama kita. Tetapi English pula merupakan bahasa yang kita gunakan untuk ke global. Okay, so antara English dengan Melayu ni, mana sebenarnya yang penting untuk kita gunakan dalam pendidikan kita? Siapa nak jawab dulu? Azim boleh jawab dulu. Pendapat daripada orang yang belajar English dan juga mengajar English lah, Azim. Yes, okay, yes, right. So for me, kalau you ask me to choose between English and Malay, simple English lah. Sebab buat apa kita nak bagi budak-budak nak kena fokus sekolah rendah, contohnya diorang belajar biology with an I instead of with a Y. Lepas tu bila diorang masuk dekat universiti, diorang macam tak adalah terkotak-katik, tapi nak cakap macam diorang jadi macam alienated by the language, faham tak? Diorang macam aku nak kena Google pula, apa benda ni ya? Memanglah dia bukan satu benda yang payah. Macam search je kan apa ni dalam BM, tapi for me English lah kot. The main aim is to actually be able to macam mana kalau dulu when we were learning English at an Islamic university, korang boleh bayangkan tak macam mana dia
we always have this notion of using the master's tools against them, faham tak? Sebab macam of course lah, kita ada this notion yang we have been colonized before, so takkanlah kita nak pakai lagi bahasa dorang dah 60 tahun merdeka, faham tak? Tapi for me, what's wrong with using the master's tools against them? Kita macam belajar dorang sampai dorang dah tak ada kelebihan dah on that language, faham tak? Sampai English is not for the English anymore. English is a language of the world. Tapi of course lah, we know that Mandarin is coming up, our benda semua. But then, when we talk about knowledge, when we talk about the world of education, it is in English, betul lah? It is in English. Tapi macam mana, I am like torn in half because I have been listening to Indonesian songs and for me, bahasa Melayu kita dah jauh ke belakang lah. So I am actually torn apart lah sebenarnya, Fauzan, if you want me to ask this question. Susah. But then in terms of education, I believe that we should put English a bit more, but then we always have to bring that BM with us. Sebab kalau kita hilang BM tu, sayang lah, because our bahasa is very rich and I can call it a territory, an unknown territory sekarang. BM, jarang dah kita dengar orang-orang yang macam betul-betul mendalami bahasa Malaysia dengan betul. So sad lah juga, but then tak tahu Hafzan, I am torn apart lah. Kita bagi cik Hafzan. Mungkin Hafzan boleh tolong. Dia macam ni Azim, you belajar bahasa Inggeris, kita belajar bahasa Inggeris zaman awak ke zaman saya, okay? Dia belajar bahasa Inggeris daripada tadika sampai tingkatan 5, okay? Berapa tahun belajar tu bahasa Inggeris? Zim, cuba kira berapa tahun belajar bahasa Inggeris daripada 13 tahun, okay? 13 tahun. Kalau ikut logik akal, 13 tahun belajar bahasa Inggeris takkan tak boleh pandai bahasa Inggeris. 13 betul tahun kot belajar bahasa Inggeris. Betul. So back then, why kita tak dapat melahirkan keseluruhan populasi pelajar yang pandai bahasa Inggeris? Kenapa tidak? Because for me, the students are not enforced to even pragmatically using that language pun. Macam me. Sebab saya masuk, apa dulu saya masuklah apa public speaking. Kawan-kawan macam, alah apa kau. So for me, the society punya mentality about English tu kena berubah dulu. Orang yang pandai English ni tak apalah, belajar daripada dia English. I don't know student sekarang, tapi I can sense a little bit in my class is still the same lah. Macam ada seorang student yang pandai sikit dalam kelas, budak-budak lain akan macam bahan dia. Saya akan marah lah, macam korang nak bahan dia pandai English asal, biar je lah. So for me, this mentality tu. This is my opinion. Mencipta mentaliti itu tercetus daripada tindakan. Maksudnya ada satu tindakan yang menggarapkan mentaliti itu. Mentaliti ini tidak akan terbentuk secara sendiri. Ada tindakan-tindakan tertentu daripada pihak tertentu yang menyebabkan mentaliti bahawa Inggeris itu menakutkan. Sebut bahasa Inggeris kalau salah itu apa kata orang, memalukan. Wujudnya mentaliti itu disebabkan ada tindakan-tindakan pihak tertentu yang gagal melaksanakan tugas mengajar bahasa Inggeris dengan betul. Bahasa Inggeris adalah bahasa, okay, tapi apa yang berlaku dan bahasa Inggeris ni, untuk menguasai bahasa kena bercakap. Betul dia Zim, kena bercakap banyak-banyak kali baru dia menguasai bahasa Inggeris. Okay? But then bahasa Inggeris di sekolah dilihat sebagai satu subjek yang setiap tahun mesti kena baca noun, adverb, grammar, betul tak? Pronouns, okay. Letihlah dah ingat adjective. Okay, you must use adjective, you must use pronoun. Kenapa kita tak biarkan saja tanpa ada segmented of these terms ini untuk anak-anak baca bahasa Inggeris? Jadi bila budak-budak nak cakap, nak pakai the ke, nak pakai a ke, nak pakai n lah, bila nak pakai the. Benda-benda tu, this technicality menyebabkan budak takut nak cakap. Betul. Dan kalau kita mengubah cara kita mengajar, okay, cakap aja, okay, tanpa kata, salah tu, kena pakai dia, salah semua. Jadi itu akan merencatkan rasa. Sebab yang paling penting pegang hati. Nak pegang hati, you kena buat mereka rasa seronok nak bercakap, seronok nak belajar. Belum apa-apa lagi, you dah bantutkan semua perasaan itu. Jadi bila emosi tidak bersedia untuk menerima, that's it. Sebab tu 13 tahun belajar Inggeris di sekolah, hasilnya
hasilnya ha tengoklah hasilnya tengoklah ya 13 tahun satu jangka panjang yang satu jangka masa sangat panjang untuk you melahirkan seorang pakar tapi kita gagal melahirkan anak-anak yang pandai berbicara bahasa Inggeris disebabkan rasa takut untuk rasa malu takut dia takut diperkatakan sebagai tidak bijak, bodoh, okay. You bayangkan, itu kalau dekat KL, dekat Selangor, you bayangkan anak-anak yang duduk kat hulu temeling sana, yang duduk dekat parit sana, parit sini. Kita tak cakap pasal tu lagi, Zim. Okay, jadi, dalam proses kita untuk mengangkat bahasa Inggeris sebagai bahasa penting untuk kita maju, which is I agree, kita tak boleh melupakan bagaimana kaedah untuk kita memeriahkan rasa mahu belajar bahasa Inggeris. Itu yang paling penting. Apa sajalah subjek, apa saja ilmu sebenarnya kita kena ada rasa apa memelumayan kan bagaimana kaedah-kaedah untuk kita merancakkan, mencetuskan emosi suka mahu belajar kepada ilmu-ilmu yang berkenaan. Itu yang penting. Saya ingat lagi masa saya sekolah, saya diajarlah bahasa Melayu. Semua bahasa Melayu, Zim. Okay, Fazal semua bahasa Melayu. Bahasa Inggeris pun bahasa Melayu? Jangan aku macam tu. Okay. Aku tengah panas ni. Okay. Dia macam ni. Untungnya saya, sebab saya bersekolah pelbagai bangsa. Okay, kaum India, kaum Cina dalam satu bumbung sekolah high school, Segamat High School. Jadi kami tidak bercakap dalam bahasa Melayu, melainkan dalam bahasa Inggeris. Jadi, this is how. Dalam bahasa Melayu, kami bersebarlah bahasa Inggeris. We are speaking all the time. Okay, mungkin dalam bahasa Inggeris lah. Ya, tidak ada siapa pun yang akan cakap, poyo lah kau cakap bahasa Inggeris. Tak ada siapa pun cakap macam tu. Dan tak ada siapa cakap, G, your punya grammar is wrong. You should use N for apple. Tak ada siapa pun cakap. Jadi, itu menyebabkan kita rasa bebas nak sembang apa sahaja dalam bahasa Inggeris. Dan itu yang bila saya masuk ke universiti dan semuanya diajar dalam bahasa Inggeris, itu tidak menjadikan satu kekangan untuk saya menguasai bahasa Inggeris di peringkat yang lebih tinggi. Pokoknya adalah membenarkan proses itu berlaku dengan tenang, dengan secara semula jadi tanpa ada kekangan dari aspek silibus ataupun curriculum. Jadi kena perbetulkan proses yang organik dan juga dinamik. Apa yang perlu guru buat adalah sokong, bagi platform di mana yang saya sebut dengan Fauzan, anak-anak rasa selesa dan selamat untuk belajar. So I think yang benda yang saya boleh pendekkan ataupun saya lah, it's good yang kita ajar syllabus dalam bahasa Melayu. Okay, sebab kita mungkin tak guna dah perkataan-perkataan bahasa Melayu tu bila diorang dah ke peringkat lebih tinggi. Kita mungkin akan convert ke bahasa Inggeris lah. Okay, I think nak convert tu tak ada masalah pun sebenarnya. Macam saya belajar bahasa Inggeris. So bila nak mengajar dalam bahasa Melayu ni, awal-awal ni masalah lah. Okay, kita belajar parallelogram. Tapi nak tukar bahasa Melayu, sudah. And sudah pun pening. Saya kena belajar balik mat semua. Mat saya belajar balik semua. Cikgu, terms dia semua. Dalam bahasa Melayu. Fizik, mampus nak tukar bahasa Melayu balik. Tapi tak ada masalah pun dalam bagi bahasa kita sama-sama belajar lah. Sebulan lah. Cikgu pun kena akuilah yang dia lemah. So, pada sudut saya pun cakap lah, cikgu belajar English. So mungkin perlukan bantuan korang lah untuk kita sama-sama belajar. So saya pun bagi tahulah ini dalam bahasa Inggeris dia macam ni. So diorang saya tak langsung pun belajar juga dalam term English. Tapi yang penting adalah macam mana kita nak mengajar diorang tu lah. Okay, English atau Melayu tak ada apa-apa masalah. Okay, soalan terakhir lah. Kita pun dah nak ke satu jam dah. Okay, alright. So soalan terakhir lah. Okay, kalaulah kita nak ubah sistem pendidikan kita ni. Okay, so macam kita dah bincang 50 minit yang lepas. Okay, memang ada masalah lah dalam sistem kita. Okay, pelbagai masalah yang mana semua orang kena ambil kira. Tetapi kalau kita nak ubah, peringkat mana yang patut kita ubah dahulu? Kita tanya so, Pembozian mungkin nak mulakan dulu. Okay, kalau Pak Ubah ni, saya suka lah Pak Ubah ni, okay. Pak Ubah ni dia memang pakar. Peringkat awal. Saya baru je ada discussion dengan beberapa orang yang juga dalam bidang pendidikan.
saya rasa untuk kita mengubah sistem yang sedia ada ataupun untuk mengubah atau membawa warna baru dalam landscape dunia pendidikan, bukanlah nak ubah yang sedia ada, membawa warna baru dalam dunia pendidikan adalah mensasarkan kepada golongan-golongan ibu bapa muda macam Azim dan juga Fauzan, insyaAllah satu hari nanti. Anda adalah ibu bapa muda yang akan membentuk generasi muda dalam satu landscape dunia pendidikan yang lebih segar dan lebih meraihkan kesemua kecerdasan anak-anak yang ada. Dan untuk menjadikan itu satu kenyataan, kita perlukan banyak institusi pendidikan sebab saya selalu sebut ya, kalau kita sekarang berada dalam gua, kita nak tunggu orang keluarkan kita daripada gua ataupun kita nak keluar sendiri? Okay. Kalau kita nak tunggu orang atasan mengubah sedang kita tahu hal yang sebenar, jadi kita akan terus terperangkap dalam gua lah. Tapi kalau you bertindak untuk keluarkan diri you sendiri sebab you faham apa yang benar dan apa yang tak benar, so let's do this together, berubah sama-sama. Jadi ibu bapa muda kena jelas apa itu maksud pendidikan yang akan menanti anak anda pada masa akan datang. Okay, apa yang menanti anak-anak pada masa akan datang tidak sama apa yang menanti saya dan juga apa yang menanti kalian yang telah pun berada dalam dunia pekerjaan pada hari ini. Kita tak boleh tanya dah nanti besar nak jadi apa. Tak boleh tanya dah sebab pekerjaan akan berbeza bila anak-anak anda besok sampai ke dalam alam pekerjaan. Dan juga saya secara peribadi, sebab bila kita buat perbandingan ataupun mengkaji negara-negara luar yang sudah mengkaburkan kepentingan peperiksaan sebab tidak mencapai tuntutan keperluan pada masa akan datang, saya bersetuju bahawa negara kita tidak lama akan berasal-asal ke arah itu. Jadi ibu bapa kena wujudkan satu mentaliti bahawa anak-anak nanti pergi sekolah bukan aku nak pastikan dia lulus periksa, tapi hendak pastikan mereka betul-betul mahu belajar. Dan ianya kena dimulakan daripada rumah, seawal usia. Jadi ibu bapa muda kena seawal usia dan expose anak-anak ni kepada apa itu sains, okay, apa itu agama, apa itu pelbagai-pelbagai bentuk ilmu dan perlu diintegrasikan. Kalau boleh kan, saya membayangkan pada masa akan datang tidak lagi ada subjek fizik, kimia, bio ataupun NMAS. Tidak akan jadi macam tu. Ataupun English, tidak. Mereka akan disatukan dalam satu ruang pendidikan yang sama. Contohnya Azim, let's say kalau kita nak study, okay, I have it, okay. So this is a vertical, tengok, thank you Fauzan for this. So vertical mouse, okay. Ini hadiah penting saya, okay. Right, so. This is ergonomic, you ada anatomy, and this you can explain this in English, this is the what button, and what's the function of this. So you can talk with your kids all the way, okay, satu anak saja tapi menggabung jalinkan dia dengan pelbagai ilmu tanpa memisah-memisahkan dia. Jadi itu yang akan menyebabkan anak ini terbangun secara holistik, kecerdasannya tidak hanya dia pandai sains saja, dia pandai math saja. Kita akan jadikan dia satu space yang sama. Itu yang kita harapkan, Jadi kalau contohlah ya, saya bayang macam ni. Macam mana kita nak cipta iman di anak di kalangan anak-anak kecil? Macam mana kita nak apa kata orang bentuk anak-anak tu supaya dia rasa Islam dia tu? Macam mana? Sedangkan kita nak ajar macam mana? Takkan nak ajar cakap, okay, nampak tu orang tu bawa balik pada haji. Takkan nak cerita macam tu. Haji tu tak tahu apa. Haji tu rukun iman. Takkan nak cerita macam tu dekat matin yang umum macam tu. Tapi, jadi apa yang kita kena buat adalah mewujudkan suasana itu. Mewujudkan suasana itu bila ada orang nak pergi haji, kita pergi kenduri. Kita pergi kenduri rumah mak tu sebab dia nak pergi haji. Tu je. Tak payah cakap, pergi haji sebab dia rukun iman. Tak payahlah. Contoh kalau you nak pergi masjid, pakai minyak wangi apa? Minyak wangi atar. Jadi dia akan tahu kalau ayah dia pakai minyak wangi, dia nak pergi masjid. Dan dia tahu kalau ada pokok tanam hari ni besok tak hidup. Tapi kalau kita siram pokok berhari-hari, jaga bagi baja, lama-lama dia benda-benda tu sebagai satu tempoh pembelajaran tanpa ada segmen sepadan lah. Tanpa ada segmen.
You takkan cakap, oh hari ni mama nak ajar you sains. English. Mama nak ajar you sains. Jom tengok pokok. Tak, you tak cakap macam tu. Betul. You akan cakap the wrong thing. Jadi ini masa untuk ibu bapa, terutama ibu bapa muda, bila mengajar anak-anak, jangan sebut all those belajar subjects. Belajar apa? So you just ajar aje. Organically. Jadi dan betul, dan betul. kalau kita harap dan kalau pada masa akan datang ada sekolah yang tidak mengkompartmenkan subjek-subjek ini, pilihlah sekolah-sekolah yang macam tu. Jangan pilih sekolah yang kompartmenkan benda-benda tu. So itulah. That will be itu yang idealnya lah, itu yang idealnya. Itu kalau kita nak ubah lah, okay? Ada banyak benda nak ubah lah selain daripada tak ada periksanya, ada banyak. Tapi cara yang paling mudah adalah membentukkan pendidikan yang holistik. Okay, Azim mungkin nak tambah apa-apa ke daripada soalan tu? Tambah last sikit lah, tambah just a little bit of what Puan Fauzia said lah sebenarnya, alright. So macam betul lah Cikgu Fauzia cakap, our education system needs a revamp lah, we need to like make it colourful lah. Sekarang ni it's black and white. Kau pandai atau tak pandai? Kau A ke kau B? Itu je. So we need to make it much more colourful. Sekarang ni is one-sided. Apa yang cikgu nak, apa yang the government nak, itu je yang ada. We don't take into account what students wants, what the parents want. So sekarang ni kita banyak tengok case yang di mana macam cikgu ni they are put on the podium, they are subjected to criticism apa benda semua, tapi sedangkan the criticism is to all of us, kan? Dia macam patutnya kita semua yang patut kena kritik, as a society, kita as a parent, as a teacher, sebab budak-budak dia tak ikut benda yang kita nak, so kita lah patut kena, not just the teachers. So in the future, what I think it is a revamp yang ibu bapa kena lebih more macam, bukanlah cakap engaging, more terlibat daripada segi pembelajaran anak-anak ni. Macam in all cases lah, macam kalau anak-anak kau ada masalah, kau bukan bawa anak kau pergi jumpa psychiatrist. Memang betul bawa pergi jumpa psychiatrist, tapi cikgu-cikgu pun kena tahu lah problem anak-anak semua. Cikgu pun sebab cikgu kena ada that spectator knowledge lah, macam oh okay, budak aku ni dia ada masalah ni, so diorang pun senang faham student tu macam mana. So selagi once the teacher, parents and the government dah bersatu, I don't think yang change will require a lot of time lah. Probably 5-10 years kita dah boleh buat dah sebenarnya, tapi kena semua orang lah, semua orang kena hand in hand lah buatkan benda ni jadi. Yes, betul. Macam saya kata tadi lah, macam kata tadi, memang semua orang kena ambil tahu, kena peka lah dengan sistem pendidikan kita lah, bukan sekadar cikgu, pelajar dengan parent je. Okay, even orang yang macam aku ni pun yang yang bukan parent, yang bukan cikgu pun, okay, kena ambil tahu apa yang berlaku sebenarnya, apa yang adakah hasil ni macam, sebab benda ni semua orang nampak sebenarnya. Semua orang nampak. Sama ada tutup mata atau buka mata je. Okay, sebab kita boleh baca yang apa ni, graduan tak lepas interview. Okay, tak kata tak bagus, bagus. Sebenarnya sistem pendidikan kita ni pun bukanlah tak bagus langsung. Okay, ada yang macam, ada je yang ada kepintaran tu boleh berjaya. Ada yang boleh berjaya. Tapi masih tak lepas bila di alam pekerjaan. Okay, so I think semua orang kena ambil tahu, and I think di zaman sekarang ni semua orang boleh. Inilah masanya untuk semua orang ambil tahu, sebab pembelajaran semua dah berada di rumah. Okay, and mungkin akan datang, mungkin setiap tahun ni mungkin dia akan hybrid. We never know lah, kita akan tengok macam mana, tapi itu yang semua orang kena ambil tahu. Sebab majikan pun mesti nak bakal pekerja yang baru, dan bakal pekerja baru macam mana yang diorang nak. Sebab tu diorang kena ambil peka juga. Okay, I think kan, itu sahaja untuk hari ni. So kita pun dah satu jam, topik yang kononnya santai tapi aku rasa berat nak mampu juga. Kan, penat yang ni. Tak ada penutup kata, Sabar lah nak bagi tahu ni, Kita nak bina ke situ tu, jabatan tu. Sorry. Okay, so sekarang so I just want to share to say thank you semua yang join. Okay, mungkin sebab I think mungkin ini pun masalah lah, bukanlah masalah, but kita kadang-kadang malu nak tanya soalan kalau orang nampak ni kan.
So hopefully yang menonton ni mungkin di sesi yang lain rajin-rajinlah bertanya ke apa kalau ada ni ataupun mungkin boleh tanya terus Puan Fauzal dengan Azim di akan datang nanti, boleh je PM dia orang. Okay, mungkin last word mungkin korang nak promote korang punya IG ke apa. Okay, Puan Fauzal silakan. Promote IG? Wah. Tak adalah, okay. Macam mana dia orang nak contact lah obviously. Oh, yeah. Okay. First thanks Fauzan sebab bring this topic in. I think sangat bertepatan. Adakah sistem pendidikan kita masih relevan? Ya, jawapannya banyak peluang untuk diperbaiki. So itu saja apa yang saya boleh jawab daripada persoalan perbincangan kita. Dan bagi sesiapa yang nak hubungi saya, okay, dan nak follow saya, nak tahu apa yang saya nak ubah dalam sistem pendidikan kita, jangan lupa follow IG saya, Fauzia Sirat, dan juga FB page saya, nama yang sama, Fauzia Sirat. Okay, Azim, last word. Last word daripada saya, thanks Jan for inviting me, jemput saya dengan Cikgu Fauzia. Saya sebenarnya takut gila nak macam nak ada live session dengan Cikgu Fauzia sebab macam dulu dia mengajar, so sekarang ni pun dia masih mengajar, nampak? So, thanks Jan for giving me the opportunity. And if you guys want to follow me on Instagram, it's AZMAUNAR, alright? Dia Azim Anwar, tapi tak ada share benda yang best dah pun. Saya, kalau nak pau cari saya. Pau apa tu kena follow dia. Alright. Okay. Thank you so much, Puan Fauzia dan Nazim. Hopefully kita jumpa next time. Alright. Bye. Bye guys. Thanks Jan. Bye cikgu. Assalamualaikum. Okay. Bye. Alright, okay. Alhamdulillah. Okay, thank you semua yang menonton. Okay, so thank you so much. So, hari ni topik agak berat tapi jangan risau. Minggu hadapan kita akan ada topik yang lebih ringan. Okay, iaitu kita akan bersembang tentang Lego. Okay, selami pembinaan dunia Lego. Dia sebenarnya santai je. Tajuk aku tu yang macam formal sangat. Aku pun bukan kot sebab aku tak ada gambar lain. Aku jarang bergambar. Okay, so nanti aku akan cari gambar yang lagi santai lah kot. Okay, nanti aku edit lah. Okay, alright. So, jumpa korang minggu hadapan. Okay, di waktu dan hari yang sama. Okay, iaitu Ahad 10 Januari. 8:30 malam. So aku akan bersama dengan kawan-kawan aku ni. Alright. Dia merupakan seorang pengumpul Lego lah. Alright, itu sahaja dari aku. Okay, so Assalamualaikum. Jumpa korang minggu hadapan. Assalamualaikum. Oh.